ini meriah sikit lah pada tahun lepas. Tahun lepas nak terawih tak boleh, tahun ni terawih boleh. Lepas tu ala kadar je lah. Macam malam ni pun ala kadar lah, beli ayam sikit, daging sikit, ikan-ikan sikit. Ala kadar lah. Ya biasanya kadang-kadang keluarga budak-budak ni ayam lah. Ayam, ayam goreng-goreng tu sempoi-sempoi lah. Makcik tak tahu lagi lah pun nak beli. Biasa. Kari kan, betul lah. Kari ikan je? Kari daging kan. Itu.